10 9 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera saya ucapkan kepada Major Rashid Dan juga para rakan-rakan yang dikasih sekalian Ok, seperti anda lihat Di hadapan saya merupakan istana Kakiman yang terletak di Putrajaya Jadi, istana Kakiman juga dikenali sebagai nama Place of Justice Merupakan tempat terletaknya Mahkamah Putrajaya Eh, terletaknya Mahkamah Persekutuan Serta Mahkamah Rayuan dalam Malaysia di Putrajaya jika anda lihat pada kubah yang kubah Ya, ia direka dengan menggunakan sintuan seramik mo yang sangat cantik dan juga teliti. Bangunan ini meliputi blok bangunan pentadbiran mahkamah kembar dengan lima dengan bangunan dua bangunan satelit berkembar yang menempatkan bilik-bilik mahkamah. Bangunan mahkamah ini terletak di Presint 3 Putrajaya, Malaysia. berdasarkan tiga prinsip falsafah utama iaitu keseimbangan, keadilan, ketulusan dan kekuatan sistem kehakiman negara Malaysia. Para pelawat gemas untuk bergambar di hadapan bangunan mahkamah ini demi menjiwai seni reka klasik dan erti keadilan yang cuba digambarkan menerusi kehalusan seni binaan. Badan Kehakiman Malaysia merupakan satu di antara badan kerajaan iaitu perundangan, eksekutif dan kehakiman yang wujud secara perasingan. Fungsi utama badan kehakiman adalah untuk memastikan perlembagaan persekutuan dipatuhi dan keadaan ditegakkan mengikut undang-undang. Selain berperanan mengucapkan segala masalah perundangan yang timbul di antara individu dengan individu dan individu, individu dan negara, mahkamah juga berperanan untuk mentafsir undang-undang. Struktur badan kehakiman Malaysia boleh pecahkan kepada dua bahagian iaitu mahkamah atasan dan mahkamah rendah. Mahkamah khas pula ditubuhkan melalui perlembagaan persekutuan pada dua rumah 1993 dan mempunyai bidang kuasa untuk membicarakan tindakan sivil atau jenayah yang dimulakan atau terhadap Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong serta yang lain. Okey, sekarang kita berada di oh, Kementerian dah Pendidikan dah Tinggi. Okey, uh, so uh, untuk pengetahuan anda semua, Kementerian Pendidikan Malaysia terbagi pada dua, satu Kementerian Pelajaran dan kedua Kementerian Pendidikan Tinggi. Okey, Kementerian Pendidikan Malaysia telah ditubuhkan pada 1957 bertapak uh, di Kompleks E, Pusat Pentadbiran Kerajaan Persekutuan. Uh, yang berbahagia Datuk Seri Diraja Raja Mansir bin Halid selaku Ketua Jabatan di Kementerian Pendidikan Malaysia dan merupakan Menteri Pendidikan Malaysia. Timbalan Menteri Pendidikan satu iaitu yang berbahagia Datuk P. Kamalanathan, anak lelaki P. Panchanathan dan untuk timbalan Menteri Pendidikan dua iaitu YB Senator Tuan Chong Insun. Anggaran bilangan pekerja yang berkhidmat di bawah KPM ialah uh, 10,000 orang. Kementerian Pendidikan Malaysia telah ditubuhkan untuk bertujuan untuk melahirkan bahasa Malaysia yang tak setia dan bersatu padu. Bukan sekadar itu, KPM juga bertujuan untuk melahirkan insan yang beriman akhlak mulia, berilmu, berketah dan juga sejahtera juga function untuk menjah dan kandesi juga menyediakan semua tenaga manusia untuk keperluan kemajuan negara dan yang terakhir juga adalah memberi peluang-peluang pendidikan kepada semua warga negara Malaysia dengan bertemakan Julai 2004. Kementerian Pengajian Tinggi Malaysia mula beroperasi di Blok E3, Parcel E, Pusat Perbadanan Kerajaan Persekutuan Putrajaya. Kementerian ini terdiri daripada dua jabatan dan agensi. Jabatan-jabatan di bawah Kementerian Pengajian Tinggi ialah Jabatan Pengurusan IPT, JPIPT, dan Jabatan Pengurusan Politeknik dan Kolej Komuniti. JPIPT pula terdiri dari dua sektor pengurusan iaitu sektor pengurusan IPTA dan sektor pengurusan IPTS. Sementara agensi-agensi di bawah Kementerian Pengajian Tinggi ialah LAN, PTPTN dan Yayasan Waitau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan sekarang kita berada di Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi, MOSTI Dan saya akan ceritakan sedikit tentang penubuhan jabatan ini Dan pada tahun 1973, Kerajaan Malaysia telah menubuhkan Kementerian Sains, Teknologi Menteri dan kerajaan tempatan Dalam usaha untuk mencerminkan pendekanan terhadap Sains dan Teknologi dan Inovasi Perni telah dirombak dan dikenali sebagai Kementerian Sains, Teknologi dan Alam Sekitar, MOSTI pada tahun 1970 Baik, jika kita lihat sejarah pada tahun 1976 dia dikenali sebagai MOSTI. dan pada tahun 2004 kementerian mengambil inisiatif untuk merombak semula nama dan dikenali sebagai Kementerian Sains Teknologi dan Inovasi MOSTI. Misi MOSTI adalah untuk mewujudkan sebuah persekitaran yang berdaya saing untuk kemajuan dalam bidang sains dan teknologi dengan maksud menjana pengetahuan kemewahan dan meningkatkan kualiti hidup melalui pembangunan lestari. Uh, baik uh, memanfaatkan uh, sains teknologi dan inovasi ini dan model Islam untuk nilai tambah sektor pertanian dan industri serta membangunkan ekonomi baru uh, terutamanya dalam uh, teknologi maklumat dan juga komunikasi iaitu ICT uh, baik untuk BC Jabatan Digital uh, kita boleh lihat sedikit uh, sains teknologi inovasi iaitu khususnya penjanaan ilmu kemakmuran dan juga kesejahteraan masyarakat Uh, but, objektif penurunan pada kementerian ini ialah uh, menggalakkan kesemaman kenera kesedaran dan penghargaan terhadap S dan T iaitu sains dan teknologi menggalakkan penyelidikan dan pembangunan dalam bidang-bidang yang berkaitan dengan sains dan teknologi uh, selain itu kita juga boleh lihat objektif penubuhan ini ialah untuk memelihara dan memantau alam sekitar uh, dan juga menyediakan perkhidmatan sokongan teknikal dan juga pengurusan yang berkesan Dasar alam sekitar kebangsaan memperjelaskan komitmen kerajaan Malaysia terhadap pembangunan lestari. Polisi ini menjadi pelengkap kepada wawasan 2020 yang bertujuan untuk memastikan Malaysia mencapai tahap sebuah negara membangun tanpa menjejaskan sumber-sumber asli dan alam sekitar. どうする？ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan kami baru saja menunaikan lepas menunaikan solat Jumaat di Masjid Putra Dan sekarang seperti anda lihat di belakang kami adalah What we call Apa yang kami panggil Monumen Alah Baru Ataupun Tugu Millennium uh, Tugu Millennium ini terletak di Pisin 2 Putrajaya Malaysia Dan merupakan monumen negara pertama yang dibina khas untuk wilayah persekutuan Putrajaya Dan di mana di bawah Tugu ini Uh, telah ditanam Ton Dr. Mahdi telah pun menanam kapsul masa yang akan dikeluarkan pada tahun 2020. Wow. Dan okey. Ya dan Menara Tugu Millennium ini tingginya pula hanyalah 68 meter yang berada di belakang kami. Dan jalan naiknya berbentuk pelantar tinjau ala beranda yang dibahagikan kepada empat pecahan yang bersambung iaitu bagi menggambarkan era Malaysia Perang kemerdekaan iaitu sebelum tahun 1957 pasca kemerdekaan antara 57 hingga 70 Dia Malaysia kini iaitu pada tahun 1971 sehingga tahun 2020 dan Malaysia akan datang pada tahun 2020 dan ke atas Dilihat dari atas, menara ini seakan-akan membentuk bunga kebangsaan Malaysia iaitu bunga raya yang berwarna emas berkemil berkemilauan di pelantar tertinggi, pengunjung dapat melihat bangunan berhampiran seperti Masjid Tuanku Mizan Zainal Abidin di sana dan di Jambatan, dan Jambatan Seri Wawasan Pada waktu malam, menara tubuh yang dibuat daripada aluminium ini akan memancarkan cahaya terang ibarat rumah api yang membuatkan ia tampak lebih eksklusif dan indah beloved Ya Habibi, Ya Muhammad Ya Nabi, Salam Alayka Ya Rasul, Salam Alayka Ya Habib, Salam Alayka Salawatullah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah, sekarang lokasi kami berada di Masjid Tuan Kuzana Abidin Ataupun yang digelar sebagai Masjid Besi Okey untuk pengetahuan anda semua, masjid ini terletak di Fecin 3 Putrajaya dan dibina pada mula April 2004 dan siap sepenuhnya pada tahun 2009 bulan Ogos. Manakala ianya dibuka pada hari Jumaat malam awal Ramadan iaitu 1430 Hijrah. Seterusnya mari kita lihat lagi bentuk masjid ini. Masjid ini dibina bagi menampung sekitar 24,000 penduduk dan penjawat kerajaan sekitar pusat bandar serta kawasan berisi 234 dan 18. Seterusnya masjid ini juga mempunyai keluasan sekali ganda berbanding masjid putra yang terletak kira-kira 2.2 km ke utara menjadi mercu tanda baru Putra Jaya. Masjid besi ni mempunyai um, kesemuaan sendiri antaranya uh, dia tak ada pasang kipas kekal ataupun aircon. Tapi dekat sini dia guna gas penyejuk. Okey, selain itu masjid ini turut menggunakan seni bina jaringan wayar atau dikenali architecture wire mesh atau anyaman mashrabiya yang diimport dari Jerman dan China. Duet dipasang pada Stadium Santiago Bernabeu di Madrid dan Perpustakaan Negara Perancis yang dikenali Bibliotek Nationale di France yang terletak di Paris. <Sing> صلوات الله عليك esse menino asma abad